Pasukan Selangor iaitu Fahmi Daniel. Terus saja dilayangkan kad kuning. Disebabkan percuma di kawasan yang berbahaya juga buat pasukan Perak. Sekali lagi mereka perlu mengambil kesempatan ini. Pemain melakukan benteng untuk pasukan Selangor yang dikawal oleh Sheikh Izzahan. Alif Zikri, Farid Kazali ataupun Hakim Isa yang akan mengambil sepakan ini. Akan Farid Kazali yang akan melakukan tugasan ini. Ruang buat pasukan Perak. Farid Kazali, percubaan jaringan. Ada biasan dari Pulau Bintang dan Pasukan Selangor. Tapi terus saja menewaskan Sheikh Izzahan untuk jaringan penyamaan Pasukan Perak. Betul-betul pada minit ke-88 oleh pemain Kantian. Farid Kazali sekaligus menggamatkan stadium penuh keramat untuk Pasukan Perak ini. Stadium Perak di Ipoh baru saja dimasukkan. Sepakan percuma beliau berjaya menembusi benteng pertahanan yang dilakukan oleh pasukan Selangor. Terus meletakkan kedudukan setara seimbang di Stadium Perak. Untuk gol penyamaan, kuat kendalian Yusri Cetlah, lega beliau dan gembira penyokong-penyokong pasukan Perak yang hadir pada malam ini. Terus dilaungkan kata-kata semangat untuk mencari gol kemenangan. Itu yang dimahukan oleh Yusri. Haikal Hakimi, ada bintisan yang dilakukan. Baik sebenarnya. Oh, ruang buat pasukan Perak. Akhil Hilman di sebelah kanan. Percubaan terus. Farid Kazali masuk dan melakukan jaringan. Kemenangan saya percaya bagi pasukan Perak. Inilah impak pemain yang dimasukkan ini, pemain gantian Farid Kazali meledak jaringan untuk pasukan Perak. Jaringan kemenangan pada minit ke-92. Wow. Grand finale berlaku di Stadium Perak di Ipoh. Lepas ketinggalan pada minit ke-80, mereka bangkit untuk melakukan jaringan pada penghujung perlawanan. Dua jaringan daripada pemain gantian ini, Farid Kazali. Usai keramat dibunyikan, kemenangan penuh dramatik, comeback yang sempurna kepada pasukan tuan rumah pada malam ini. Mesej yang jelas melegakan Yusri Cetlah bersama-sama dengan barisan-barisan kejurulatihan. Tetapi kredit sepenuhnya kepada Farid Kazali, dimasukkan di 10 minit yang terakhir ketika pasukannya sedang ketinggalan jaringan 1-0. Meledak jaringan pada minit ke-87 hasil sepakan percuma, dan kemudian satu jaringan daripada luar kotak penalti dengan jaringan kemenangan menewaskan Sheikh Izzahan pada minit ke-92, melengkapkan comeback. Kebangkitan dilakukan oleh pasukan Perak dalam keadaan yang penuh-penuh mencabar pada ketika ini, sekaligus memberikan suntikan semangat untuk mereka melakar kemenangan pertama selepas 3 perlawanan. Walau apapun isu yang berlaku di luar padang, mesej yang diberikan di atas padang sangat penting untuk Yusri Cetlah dan juga barisan pemain-pemainnya, bahawa mereka masih ingin berjuang, mereka akan terus berjuang dan mereka akan terus berada mewarnai persaingan Liga Bola Sepak Tempatan. Perlawanan yang betul-betul hidup di 10 minit yang terakhir ini jelas memberikan kelegaan
Di sebalik kepayahan pastinya ada sinar di hujung terowong buat pemain-pemain pasukan Perak ini. Dan itulah yang betul-betul kita harapkan, agar mereka akan terus diberikan ruang dan juga kesempatan untuk beraksi. Ruang dan peluang untuk terus mempakai bakat dan kebolehan mereka tanpa sebarang isu dan juga anasir-anasir di luar padang. Jadi Farid Kazali bersama dengan Yusri Tek lah pada malam ini memberikan kelegaan kepada peminat-peminat bola sepak pasukan Perak. Dan diharap ianya boleh menjadi cetusan